mungkin semalam dia kelang kabut ke apa, dia lupa kot nak resume ke aku, tapi tak apalah. So terpaksa lah beratur. Queue dia, ya ampun panjang rasa. Kau tengok queue dia. Nanti dah nak. So terpaksa lah kita beratur je. Tak lewat apa lah. Aku lama tak beratur macam ni. Okay, aku jumpa Hafiq. Kalau korang nak custom, dia kira OG ke kat custom scene Malaysia lah. Okay, kalau nak leather kau cari yang Mama ni lah. Dia paling power. Boleh jas. Kau nak buat skuter pun. Sini. Oh, kau ajar. Okay, sama balik. So kalau kau nak custom skuter pun kau cari je brother ni. Skuter kita racing. Kau nak apa? Detergent aku nak beli ke? Buat masa ni mengikut dengan harga dia, dengan kondisi enjin dia tu, macam tak baloi, senang. Tak boleh prefer yang lama. We keep it OG lah. Yes. So kita kenal lah beratur panjang lah ni. Tak tahu dah berapa jam. Sekarang 2.26. Kita tengok pukul berapa dapat. Aku rasa mungkin 3.30 ada kot. Aku tahu kenapa queue slow sangat. Agak slow. Sebelum ni tak ada macam ni kan? Tak ada. Mungkin dia nak buat security tight ke apa. Banyak sangat lane dia sekarang. Dia dah buka macam priority untuk you mobile, maybe untuk you mobile, untuk VIP. So lane yang sepatutnya untuk biasa dia dah jadi sikit kot. Ya, aku rasa lah. Okay lah, terpaksalah. So kita ada progress. Dah sampai dekat gerbang. Aku tak ada cash ni. Jangan dia tak boleh online banking ke debit card, memang aku masak. Ni aku komen TikTok tak pernah nak reply. Pundet. What's up? Sana sale hari ni okey ke tak? Alhamdulillah, thank you. Okay, kita dekat 17 Gallery. Okay. Kalau korang tak dapat datang dekat Sneakerlah, korang boleh datang dekat SSHH lah. Well known lah. Korang waste je. Boleh lah jumpa kedai dorang. Ni kira macam member lama kan. Sejak showdown dah. Kau dulu popping ke apa? Aku modern contemporary. Acah-acah yang hipster. Modern contemporary. 17 Gallery ada apa yang special hari ni? Okay, hari ni kita ada match kita. Match yang ni Julius Caesar lah.
Awesome. Hasan Marialis. So hari ni ada apa special? Aku tak tahu, aku tak ada release apa-apa, je lepak-lepak pun. Just lepak-lepak. Biasalah. Eddie macam ni dari dulu. Dia relax, dia chill kan. Mana dia? So datang lah booth Lady World nak bergambar dengan idola Mobile Legends. Tinggi sangat Hasan. Aku tak Alright. Enjoy. So saya bersama dengan YouTuber kasut SSHH. Sedap lah kau bang. Thank you. So kita bersama dengan Hasan Sembang So apa best hari ni? Hari ni event kasut setelah 2 tahun tak ada. Tahun ni ada balik. Sneakerlah shout out to Brian Chin. Shout out to Brian Chin. So aku harap korang enjoy dengan footage and vlog Hasan. Happy Sneakerlah Day guys. Jangan lupa subscribe YouTube dia unboxing best-best dia buat. Aku hari tu janji dengan Sora, kau tahu nak react lagu dia. Tapi aku punya studio belum siap lagi, so aku tak lihat. Lepas tu dia jumpa aku dekat Sneakerlah. Dia ajak aku battle dance terus. Oi, Tak ada. Buat final. what's up guys? Saya Sora Hasan Marialis. Kerampa, B-boy. Bergabung Roto. So apa next project? Next project kita orang akan buat event. Nama dia Sneaker Movement. Hari tu Hasan Rijal. Ni yang volume 2 punya. Volume 2 22, 23, 24. Ada rap battle lagi ya? Ada rap battle lagi. Saya judge lagi. Boleh? Saya on je untuk Sora, saya tolong je, tak ada masalah. Let's go. Kita brotherhood. Okay? Yeah. So wait for the event. Agak bila? Bulan 10. Dah 10 Okay, cun. Just. Lama dia sidai. Aku tak nampak muka kau. Okay, aku dekat booth SD Volt Starbucks. So ada benda best. Ada lucky draw PS5. So apa benda special hari ni, Mak? Hasan special. Hey! KLG keeping it real kan? Kita ada release cap, Okay. utility, Okay. socks dengan slide. So satu entry berapa ringgit? For 100 for one entry. Okay, so kalau beli the whole set dapat 5 entry. Ya betul. So come check it out. Okay, saya ketemu dengan Sesi. Encik Hasan. Yang belum rekaman. Kau tak perasan kau? Tadi second card. Okay, so saya bersama dengan Sesi. Saya bersama dengan Encik Hasan. Manager FEB. So ada apa best hari ni, Bang? Hari ni kita ada launch barang-barang kita collab dengan TNT Co. So hari ni kita akan release Sesi dulu. Besok korang jangan datang lagi sebab besok ada barang merch FTVP album. Oh, album? Berapa ringgit? Ada. Berapa ringgit tak nak cakap, datang kita tengok. Aku sebenarnya dah ada album tu kat rumah. Backdoor, kita pakai kabel baru beat. Boleh aku bagi kau dengar. Saya bagi dorang tau. Benda boleh
Ada solat dah? Dah besar lagi. Oh, esok. Hari dah habis. Tinggal sok ada lah 1, 2, 3, 4, 5. PKL keluar 5 minit dah sampai habis. Settle. Sekolah local product. Hafiz SSHH.